Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ahli Yang Berhormat daripada Masjid Tanah Tan Sri. Terima kasih. Pertamanya, saya bagi pihak kerajaan ingin merakamkan ucapan takziah kepada keluarga mendiang Sutej Supiah dan juga Aliarham Saudara Muhammad Izzat Muhammad Abdul Hakim. Kedua-duanya mendiang Sutej Reis Marshall dan Saudara Muhammad Izzat Pelumba yang telah meninggal dalam kemalangan sewaktu Malaysian Super Series pusingan ketiga di Sepang pada 21 hari bulan yang lepas. Terima kasih Tuan Dan Pertua. Untuk makluman Yang Berhormat, kementerian ini melaksanakan program pembangunan belia secara menyeluruh dan secara tidak langsung turut mengambil kira kebajikan belia di Malaysia, di mana konsep kebajikan bukan sekadar berpremiskan direct assistance seperti bantuan kewangan dan sebagainya, namun lebih dari itu adalah pendekatan untuk pemerkasaan dan pembangunan belia itu sendiri dari segi aspek kepimpinan, kemahiran dan juga keusahawanan. Jika kita lihat kepada peruntukan program kepada belia dalam tempoh 5 tahun dari 2009 ke 2013, ia telah meningkat dari 46.2 juta ringgit Malaysia pada tahun 2009 ke 69.6 juta ringgit Malaysia pada tahun 2013. Manakala peruntukan pentadbiran keseluruhan kepada persatuan-persatuan belia telah meningkat daripada 34.3 juta daripada 2009 hingga 2013. Minta maaf, peruntukan keseluruhan daripada 2009 hingga 2013 adalah sebanyak ringgit Malaysia 34.3 juta ringgit. Kerajaan memperakui peranan, sumbangan dan potensi belia di dalam pembangunan negara, apatah lagi apabila mereka merupakan segmen terbesar dalam populasi. Sehubungan dengan itu, kementerian sebagai kementerian yang bukan sahaja bertanggungjawab malah menjadi sumber aspirasi untuk belia, Kementerian Belia dan Sukan sentiasa berusaha bagi memastikan golongan belia diberi perhatian dan sokongan. Untuk itu, selain daripada kajian separuh penggal pelan strategik Kementerian Belia dan Sukan yang sedang dalam peringkat akhir, kementerian juga sedang dalam proses menghasilkan National Youth Blueprint 2020 sebagai landasan utama kerajaan yang bersepadu, bukan sahaja menjadi kerajaan mesra belia atau youth friendly government dengan izin, tetapi juga bagi memastikan aspirasi dan potensi orang muda dapat kita ketengah dan pertingkatkan lagi dalam kita menuju ke arah negara maju berpendapatan tinggi menjelang tahun 2020. Ia juga akan memberi fokus dan penekanan khusus kepada orang muda dari segala aspek pendidikan, pembangunan diri, pengenalpastian trend dan sistem nilai orang muda, isu utama mereka dan sistem penyampaian kerajaan. Sudah pastinya kesemua ini akan membawa kepada penekanan fiskal kepada peruntukan dan program belia negara selaras dengan kepentingan mereka selaku harapan dan pengisi masa depan negara. Terima kasih. Masjid Tanah. Terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas jawapan itu tadi. Saya setuju apabila kita bercakap tentang soal kebajikan, ia bukanlah berkisarkan mengenai direct assistance semata-mata dan sebagainya, tetapi juga indirect assistance dan juga yang lebih sustainable dan bersifat capacity building. Mohon dengan izin, soalan saya, apakah langkah dan juga pendekatan pihak kementerian dalam usaha untuk membina upaya belia supaya kita dapat memastikan kebajikan para belia dan juga masa depan para belia lebih cerah dan juga terbela. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Masjid Tanah yang begitu prihatin kepada perjuangan untuk memastikan anak muda kita dapat terus dibantu, dan kelangsungan kesinambungan perjuangan Yang Berhormat itu insyaAllah akan diterjemahkan dalam pemilihan parti sebagai ketua puteri UMNO Malaysia mungkin insyaAllah. Nombor tak pasti. Saya nombor satu. Ini kita matangkan, jangan lupa. Terima kasih. Secara khususnya di dalam kajian semula pelan strategik kementerian, kita telah kenal pasti beberapa teras untuk kita membangunkan belia,
dari segi kenterakuman, inklusiviti dan mendakap aspirasi, dan juga belia untuk kita meningkatkan kemahiran mereka melalui usaha untuk mengarus perdanakan Institut Kemahiran Belia Negara. Dan kesemua ini saya percaya dibuat untuk memberi impak yang lebih besar lagi dari segi kebajikan yang disebut oleh Masjid Tanah tadi. Saya setuju dan saya ucapkan terima kasih bahawa soal kebajikan belia ini bukan hanya dalam bentuk direct assistance atau peruntukan yang kita keluarkan kepada persatuan, tetapi dalam bentuk program-program capacity building, membina upaya belia dan juga pemimpin-pemimpin belia yang secara langsung juga dapat mengangkatkan martabat dan juga kedudukan mereka dengan memberi mereka ciri-ciri kepimpinan, kemahiran dan sebagainya supaya dapat masa depan yang lebih cerah lagi. Secara spesifik untuk yang berhormat Masjid Tanah, sebagai contoh Anugerah Remaja Perdana, iaitu program yang dijalankan oleh Kementerian Belia dan Sukan yang dimodelkan kepada Duke of Edinburgh's Award, di mana daripada tahun 2010 hingga 2012 kita telah memberi anugerah sama ada gangsa sampai ke pingat emas kepada seramai 32,645 peserta di peringkat remaja untuk memberi kelayakan kepimpinan kepada mereka. Dan untuk tahun ini, walaupun kita sasarkan 10,000 penerima pingat, kita sudah mencapai 12,377. Untuk program 3K Bistari, iaitu program selama 6 bulan yang mana kita memberi latihan keusahawanan kepada belia-belia yang mungkin terkeluar daripada arus perdana pendidikan, kita telah latih seramai 2,267 daripada tahun 2010 hingga tahun ini dengan menelan perbelanjaan 17 juta ringgit Malaysia. Dan yang ketiga mungkin yang sesuai dengan perjuangan yang berhormat juga, iaitu program ataupun kursus kepimpinan organisasi, di mana antara 2010 hingga 2012 kita telah latih hampir 9,800 peserta yang menelan perbelanjaan 5 juta ringgit Malaysia. Dan tahun ini saja kita akan latih, kita sasarkan 6,160 yang diberikan program kursus kepimpinan organisasi tahap 1 ke 3. Selain daripada itu, kita juga ada program-program baru seperti Fellow Perdana, di mana kita seratkan pelajar-pelajar mahasiswa yang terbaik ataupun yang paling cemerlang untuk menjadi pembantu kepada Menteri. Dan juga adalah program untuk mereka yang tidak berpersatuan, iaitu Parlimen Belia yang insyaAllah akan bersidang pada tahun depan, bulan April kalau mengikut perancangan, yang mana kita mensasarkan tidak kurang daripada 200,000 pengundi Parlimen Belia akan didaftarkan pada tahun ini dan awal tahun depan. Jadi ini semua langkah ke arah untuk kita memastikan bahawa keupayaan, capacity building itu menjadi satu peras utama untuk kita bantu dari segi kebajikan, bukan handout, tetapi sebenarnya adalah untuk kita memperkasakan keupayaan mereka. Terima kasih. Belia-belia. Lombak. Terima kasih Tan Sri Yang Petua. Saya percaya kerajaan sedia maklum bahawa peratusan lepasan pelajar sekolah menengah yang mendapat tempat di IPTA ataupun IPTS itu agak kecil, ya, daripada kajian yang dilakukan di antara 25 hingga 30% yang mendapat tempat. Ini bermakna satu jumlah yang agak besar di kalangan pelajar-pelajar lepasan sekolah menengah tidak mendapat tempat untuk meneruskan pengajian mereka dalam sistem pendidikan arus perdana. Namun kita juga sedia maklum bahawa kegagalan mereka mendapat tempat bukan oleh kerana tidak mempunyai potensi dalam bidang akademik, namun mereka mempunyai binat yang berlainan, yang sebahagian besarnya yang kita teliti dalam kajian yang dilakukan, peratusan yang agak besar juga berminat dalam bidang teknikal, vocational dan juga bidang kemahiran yang lain. Maka persoalan saya ialah, apakah usaha yang telah dijalankan oleh kementerian untuk memastikan satu peratusan yang besar ini yang tidak mendapat tempat dalam arus perdana sistem pendidikan tetapi dapat digilap potensi mereka dalam bidang teknikal dan juga vocational. Yang kedua, baru-baru ini saya ada membaca kenyataan yang berhormat Menteri tentang usaha untuk meneliti semula kurikulum dan bidang pengajian di Institut Kemahiran Belia Negara dan bagaimana mungkin kerajaan dapat mengoptimumkan kemudahan-kemudahan yang ada di IKBN. Jadi boleh Yang Berhormat nyatakan di Dewan ini apakah status kajian yang telah dilakukan dan
bagaimana mungkin IKBN ini dapat dimanfaatkan bagi memberi peluang menggilap potensi belia-belia kita dalam bidang teknikal, kemahiran dan juga vocational. Terima kasih. Terima kasih Ahli Parlimen Gombak yang sentiasa prihatin kepada masalah orang muda, dan dari segi keterampilan beliau pun eternally young, forever young. Soalan yang ditanya tadi adalah mengenai kemahiran dan juga apa perancangan daripada pihak kerajaan, secara khususnya daripada pihak Menteri Belia dan Sukan, untuk kita menampung sebahagian besar ataupun bilangan yang besar yang semakin keluar daripada sistem pendidikan tanpa ada tempat di IPTA maupun di IPTS. Untuk makluman yang berhormat daripada Gombak, KBS mempunyai 20 buah IKBN, di mana pada hari ini kita ada enrolment pelajar di IKBN lebih kurang dalam 10,000 di IKBN. Dalam konsultasi belanjawan pada tahun ini, salah satu tema yang seringkali dibangkitkan oleh pembahas-pembahas adalah soal pendidikan vokasional dan teknikal. Memang tepat sekali yang berhormat Gombak, kalau sekiranya kita nak menjadi negara yang berpendapatan tinggi, kita tidak hanya boleh bersandarkan kepada pendidikan akademik sahaja. Kita mesti ada satu aliran vocational dan teknikal yang mantap seperti mana negara Jerman di Eropah. Jadi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah minta saya memikirkan cara bagaimana kita dapat menambah bilangan tempat ataupun places di IKBN tanpa kita membina sebuah lagi IKBN. Sebab kalau kita membina satu lagi buah IKBN, ia akan menelan perbelanjaan yang besar. Jadi saya telah melihat kepada IKBN-IKBN yang sedia ada, yang mana kapasiti dia adalah 10,000 pada hari ini. Dan saya melihat bahawa ada banyak IKBN, sebenarnya 18 daripada 20, yang tidak beroperasi pada optimum kapasiti ataupun full kapasiti, 100%. Jadi saya telah mengarahkan bahagian kemahiran Kementerian Belia dan Sukan untuk kemukakan satu memo untuk detailkan berapa banyak kosnya untuk kita meningkatkan ke full capacity. Sukacita saya maklumkan kepada Dewan bahawa kita dapat menambah bilangan tempat ataupun bilangan pelajar IKBN seramai 5,000 hanya dengan kita pergi kepada full capacity dan melaksanakan double shift tanpa kita membina satu buah lagi IKBN. Dan kosnya adalah jauh lebih rendah daripada kita menubuhkan ataupun membina sebuah lagi IKBN. Kosnya secara terperinci saya boleh maklumkan kepada Yang Berhormat bila kita dah muktamadkan paper tersebut. Dan saya yakin dengan penambahan 5,000 ini daripada 10,000, kita dapat membantu selain daripada ILP dan juga institut kemahiran lain yang ada di bawah kementerian-kementerian lain, kita boleh menampung sedikit sebanyak peningkatan dari segi demand untuk kursus-kursus vocational dan teknikal ini. Soalan kedua, Ahli Yang Berhormat, adalah mengenai curriculum. Sukacita saya maklumkan bahawa ini juga mendapat perhatian daripada pihak Kementerian Belia dan Sukan. Saya telah mengarahkan supaya curriculum program dapat dibuat melalui jalinan strategik dengan industri. Kita tidak mahu curriculum ini digubal hanya oleh pegawai-pegawai kerajaan. Kita nak pastikan bahawa curriculum terutamanya untuk kursus-kursus teknikal dan vocational ini dibuat oleh industri sendiri supaya kita ada satu kerelevanan ataupun dia match dengan keperluan daripada industri. Sebagai contoh, salah satu daripada IKBN saya telah minta kerjasama dibuat dengan Petronas supaya keperluan Petronas, projek Petronas di Pengerang, iaitu projek Rapid, dapat ditampung dengan kursus yang spesifik mengenai welding untuk mereka ataupun untuk Petronas dapat welders yang secukupnya. Maka tema yang sama saya akan bawa kepada IKBN-IKBN lain, di mana sekarang ini sudah ada pengkhususan, tetapi kita akan pastikan bahawa ada constant engagement dengan industri mengenai curriculum agar apa yang diajar di IKBN itu terus relevan dengan keperluan industri. Terima kasih, Muhammad. Tambahkan. Suara-suara yang saya dengar sebelum ini adalah suara-suara. Terima kasih, Transri Speaker. Sekarang saya mau dengar suara orang matang. Sila, kelapakan. Kementerian Belia dan Sukan yang sebenarnya satu kementerian yang penting. Kita mengiktiraf sumbangan belia kepada negara. Dan kita mengiktiraf juga kepada belia
kerana mereka ini kebanyakannya penyokong-penyokong Barisan Nasional. Itu kita mau istirahat. Tetapi Menteri, saya sokong Menteri jadi Ketua Pemuda lagi. Kita sokong. Kita sokong. Sebab kita mau dengan sokongan yang begitu kuat, Menteri boleh merancang lebih banyak lagi untuk beliau. Persoalan yang saya mau tanya di sini, Yang Berhormat Menteri, di seluruh negara ini, persatuan-persatuan berdaftar, saya difahamkan, dapat RM3,000 setahun peruntukan. RM3,000 setahun ini tidak cukup, karena mereka ini, di mana juga, termasuk di Tawau, di Kelabakan, apa, mereka mau menganjurkan apa juga, mereka ini minta sedekah. Bukan kita ahli parlimen tak boleh bagi, kita boleh bagi. Tapi sampai bila dia orang ini, mereka ini mau minta-minta. Jadi kita berharap kementerian sediakan peruntukan yang cukup. Yang cukup. Budget belum lagi dibentang, jadi kita minta supaya budget ditambah kementerian kepada Kementerian Belia dan Sokan supaya kita dampak belia ini, belia-belia ini yang menyokong kita. Kita berterima kasih kepada mereka. Adakah kementerian bersedia untuk menambah peruntukan? Karena kalau 3000 setahun berapa ringgit sehari itu mungkin tidak sesuai. Jadi kita minta menteri kalau boleh suarakanlah kerana kita semua menyokong kepimpinan belia sekarang. Terima kasih. Terima kasih Ali Yang Berhormat daripada Kelabakan. Terima kasih atas sokongan saya tadi. Saya dah tulis dah Kelabakan satu undi. Terima kasih Yang Berhormat untuk saya. Bantuan kepada Pertubuhan Belia Kebangsaan telah kita naikkan steadily Ali Yang Berhormat daripada tahun 2009 kita hanya bagi 1.77 juta secara keseluruhan. Tahun ini kita bagi 3.47 juta. Ini untuk pertubuhan di peringkat kebangsaan. Saya faham soalan Ali Yang Berhormat tadi mengenai pertubuhan-pertubuhan belia di daerah, di negeri. Sebab kita bagi untuk payung di peringkat kebangsaan. Contoh Majlis Belia Malaysia tahun ini kita bagi 1.5 juta ringgit dari segi bantuan pentadbiran. Dan mungkin kekangan mereka tak sampai ke bawah sepenuhnya. Jadi apa yang saya cadangkan, yang pertamanya saya minta sokongan daripada ahli-ahli Muhammad sewaktu belanjawan nanti, sokonglah Kementerian Belia dan Sukan bila kita minta peruntukan lebih untuk pertubuhan-pertubuhan belia kita. Tetapi yang keduanya, ahli Muhammad, mesti ada prinsip accountability. Satu, sokongan mereka sudah pasti kita iktiraf. Tetapi prinsip accountability mesti ada juga. Ada pertubuhan belia ahli Muhammad yang langsung tidak hantar, contohnya laporan tahunan kepada pendaftar pertubuhan belia. Selama 3-4 tahun langsung tidak hantar. Tetapi bila dengar ada peruntukan, mereka hidup semula seperti zombie. Jadi saya tidak mahu melihat keadaan itu berlaku. Saya nak melihat supaya ada accountability dari segi prestasi mereka. Sebab itu pendaftar pertubuhan belia, kita akan memperkenalkan sistem penarafan, star rating. Bagi mereka yang betul-betul aktif, contohnya saya yakin di Kelabakan dan Tawau aktif, kita mungkin akan bagi lebih sebab dia dapat rating yang tinggi. Tetapi bagi mereka yang tak dapat penarafan bintang langsung, kosong mungkin daripada Shah Alam, kita mungkin tahan ya, sebab tidak ada aktiviti. Sebagai contoh, mungkin. Jadi kita prinsip prestasi dan prinsip accountability. Tapi untuk penjelasan Dewan juga dan juga untuk Ali Yang Berhormat daripada Kelabakan, yang 3,000 itu sebenarnya Ali Yang Berhormat adalah sebenarnya one-off pada tahun 2009. Kita bagi sempena dengan pakej rangsangan ekonomi, economic stimulus package pada tahun 2009. Selebih daripada itu ataupun selepas itu, kita hanya bagi kepada mengikut case by case basis. Tapi saya ada cadangkan tahun ini supaya kita bagi semula tertakluk kepada peruntukan. Tetapi dengan sokongan Yang Berhormat, saya percaya insyaAllah mungkin kita akan dapat. Terima kasih.